Kan pasal yang keputusan kekosongan yang 6% tu, so bila Bersatu akan bawa kes tu? Kita dah lantik peguam kita yang ada untuk meneliti perkara itu. Kita kena kaji daripada sudut perlembagaan, akta lompat parti dan sebagainya. Jadi kita ada recourse, mana ada lagi tempat di mana kita boleh mengadu, iaitu mahkamah. Pada kami, keputusan yang dibawa oleh speaker tak mengikut perlembagaan. Tapi dia nak kekalkan juga itu. So di mana saluran yang ada ialah mahkamah. Tapi apa yang nak dibawa mungkin dalam bentuk judicial review to court, ini akan diputuskan oleh pihak peguam kita yang akan mencadang kepada kita. Okey. Tuan Sri, Perdana Menteri mengatakan dia terbuka untuk berbincang untuk making legal amendments to plug any loopholes. Saya tak nak bincang soal itu. Nanti dia kata, itu sebab pasal akta ni tak cukup ke, tak lengkap ke. Tapi keputusan yang dibawa oleh speaker ikut pandangan pakar-pakar undang-undang pun tak betul. Ada pihak dalam PKR pun sendiri, seperti yang Berhormat Pasir Gudang kata, this is not right. Ketua apa bekas speaker, Tan Sri Azhar Harun pun kata, it's not right. Banyak orang kata not right, bukan Tegur Zali yang kata not right. Banyak, dan kami pakar juga tahu, menasihatkan kami dan kami meneliti langkah-langkah yang parti dah ambil tu is teratur, tersusun. Perlembagaan ikut pasal 49, artikel 49A, tu Akta Lompat Parti, Akta Pertubuhan 1965 dan macam-macam tu dah diambil kira semua sekali, dan sepatutnya speaker tidak buat keputusan seperti itu. Dia bukan exercise his discretion ke decision. The law is clear, kalau dah berlaku kes sebegini, maka ahli itu terhenti keahlian. Cease to be a member. Badan Pertahanan, bila dia cease to be a member, automatically kursi itu mesti kosong. Pandangan kita, speaker patut umum saja. Dia tak boleh tafsir gini-gini. That is not what the constitution and the law say. Tapi tak apalah. Kita ambil langkah-langkah yang sewajar nanti. Akan teliti pasal benda tu belum sampai balik pada kita. Peguam teliti, bawa pada kita. Ni yang ada depan saya ni akan kaji, kata okay, let's proceed. Jadi belum sampai ke situ lagi. Tapi ini dalam tempoh yang tak lama lagi lah. Alright, thank you. Thank you.